Eden Hazard mengucapkan selamat tinggal kepada dunia bola sepak sebagai pemain selepas berbelas tahun dalam dunia itu. Dan sebenarnya kita boleh jangka selepas bergelar free agent, dalam masa yang sama mungkin ada nama lain juga. David De Gea mungkin lepas ni, the next yang mungkin kalau dah tak tahu nak buat apa dalam hidup dia, lepas kena game dengan Man United. Tapi now kita nak bercakap soal Eden Hazard. Lucky, this is aku rasa antara pemain yang paling banyak menyusahkan Arsenal sepanjang dia berada di Chelsea. Tetapi kalau nak kena describe Eden Hazard, apa yang kau boleh explain? Yang Hazard menyusahkan kita memang betul lah. Ya, betul, obviously. Dia hazardous untuk kita lah. Betul. Sebab sejak Drogba, I think second place Hazard lah. I think kita takkan lupa yang game yang dia buat solo run yang yang that game tu memang sakit hati lah tengok. So pusat, tapi sebenarnya Eden Hazard ni seorang pemain yang kita kata entertainer lah. I think jarang kita dapat pemain yang ada kat Premier League. So I think sebab Premier League banyak player yang macam dia, tapi bukan level taraf dia. I think kalau macam player kita katakan macam Cristiano, the entertainers, yang dribble, yang buat play macam wow, what's next, kita dah tahu dah, tapi tak boleh stop. I think Chelsea ni macam player macam Robben, yang style yang kita agak So I think sejak dia tinggalkan Premier League ni yang pergi La Liga, nampak glimpse dia. Tapi kita tahulah sebab injury dia dan Tapi untuk kau Bro Hans, bila nak kena describe pemain bernama Eden Hazard, one of the best close range dribbler in all time aku rasa. In all time. Dalam era dia, aku rasa tak ada orang yang boleh. It's totally unplayable lah. Kau tak boleh nak try throw dia, walaupun dia selalu injured orang selalu aim dia, selalu nak pangkah je kerja dia. Tapi kau tengok berapa kali dia success rate daripada segi dribbling dia. Dan kalau kau tengok dalam Premier League sampai ke sekarang, aku rasa he's still one of the best close dribbler in all time. Tapi macam tadi Lucky ada sebut, Bro Hans. Lucky ada sebut selepas Drogba, he's the man untuk Chelsea. Tapi untuk kau, kalau aku nak kena, mungkin kedua-duanya betul, mungkin kedua-duanya salah, tapi kalau kau nak kena decide untuk pemain bernama Eden Hazard ni, adakah dia the greatest magician pernah berada di Chelsea, ataupun kau lebih mengingati dia sebagai pemain yang paling flop di Real Madrid? Kalau aku the big name yang paling flop di Real Madrid. Aku faham konteks ni, tapi kalau aku sendiri, aku akan lebih ke arah the best magician in Chelsea. Sebab aku rasa benda tu dia dah outflow dah dia punya flop dekat Madrid tu sebenarnya. Sebab even Waima dekat Madrid pun kau tak nampak dia pun. Even Waima, kalau kau tengok budak-budak yang sekarang tengok kan, baru tengok bola 2-3 tahun macam tu, kau takkan dapat tahu. Kau macam tak tahu pun yang Hazard ni main kat Madrid. Sampai kau tak notice dia. Yes, betul. Tapi kalau kau tengok in terms of footage, in terms of stats, in terms of siapa dia, automatically kau akan ingat Hazard kat Chelsea. Aku sependapat dengan ni lelaki, tapi yes, yang saya setuju dengan ni, Hazard ni memang kita akan tahu dia pemain yang greatest magician dekat Chelsea lah. Sebab apa yang dia tak boleh, still flop dekat Real, tapi sebab pemain-pemain yang masuk kat Real ni banyak flop. I think sebelum Hazard is Kaka lah, one of the name yang macam katalah kita takkan tahu dia pernah main kat Real. People won't remember, takkan remember. Seorang lagi, Luka Jovic. Luka Jovic itu memang tak ada bau pun. At least Kaka kita tahulah dia sebab dia join time Ronaldo kan, semua that period of timing. Tapi sebab that seperti yang katakan, dia punya moments, kita every the newer generation akan remember yang dia punya moments kat Chelsea compared to dekat Real. Aku faham naratif korang dorang, sebab aku pun sependapat dengan benda tu. Aku pun yang lebih ke arah mengingati dia sebagai antara pemain terbaik pernah ada di Chelsea berbanding flop dari Madrid. Sebab bagi aku flop dari Madrid ni pun kadang-kadang kau tak boleh nak ukur. Agree. Contoh dia flop. Dia dah menang Champions League. Dia dah menang La Liga. Betul. Tapi dia yang menang Champions League tanpa dia bermain. Tanpa dia main. But still, kalau dalam konteks apa achievement yang dia ada bersama Real Madrid, at the end of the day, the next 10 years, orang akan ingat Real Madrid dia menang apa? Dia ada menang Champions League. Dia tak main, tapi he's dalam squad. Yes. And plus, the other thing is, nak menambah tadi senarai, Luka Jovic, Kaka. Kalau nak kena tambah, nak rewind lagi sikit.
Michael Owen pun barai kat Real Madrid. Tak jadi apa juga. Tak jadi apa juga. Sampai ke tahap pergi mana, Newcastle lah apa. Sampai tahap macam tu. So, kalau nak cerita flop. Julian Forward. Julian Forward. So, terlalu banyak striker yang kita cerita pasal forward player kan. So memang banyak sebenarnya. Tapi again, kalau nak bercakap soal Chelsea dan Real Madrid dan juga Eden Hazard. Tadi laki kau dah sebut pasal dribble dia, cara dia, that goal against Arsenal. Aku lebih mengingati dia gol lawan Liverpool yang dia dribble dari belah kiri tu. Betul. Itu tak masuk akal sebenarnya. Tengok sebab apa yang you katakan sekarang kan. The moment yang kita katakan sekarang gol dia is the solo runs, that dribbles, that strategy macam like the similarity yang kalau kita nak katakan goal Robin. Okay. Masuk right, turn, shoot. Typical. Okay. Tak tahu. Similarity dengan ni Hazard juga cara dia score goal, dia akan suddenly dah burst of space. Dribble, pop, burst of space, lepas masuk pass. Betul. Ataupun pass ataupun dia score lah. Okay. That's the range of yang kita tahu magician, macam that's the type of player yang kita ada kat Premier League. Okay. Sebab yang this type player yang boleh buat untuk size dia and body strength dia, kita tak boleh katakan lah. And kita jangan lupa juga yang the last time dia dekat Chelsea, dia pernah bermain sebagai second striker. And bawa different manager. Yes. And one of the best season is bawa Mourinho. Sebab tu Mourinho pernah cakap. Yes. Waktu dia cakap, sekarang tengah kecoh pasal pengadilan dekat Premier League kan. So dulu lagi Mourinho, zaman Mourinho dekat Chelsea dulu dia cakap. Waktu dengan Hazard, dia dah cakap dah yang perlu macam Hazard ni perlu dibela, bukan dibela, perlu dibela. Perlu dijaga supaya takut ada efek dalam karier. Hasil dia, yes, apa yang jadi dia dekat Real Madrid. Tapi sebenarnya mungkin kita boleh jengah sekejap beberapa nombor melibatkan Eden Hazard sepanjang karier dia di pentas bola sepak Eropah bersama Lille, bersama Chelsea, bersama Real Madrid. Sedar ataupun tidak, dia menang kat tiga-tiga liga yang dia dah pergi. Dan bukan sekadar trofi liga, tapi even trofi domestik yang lain, macam tu, contohnya Coupe de France ada juga menang. Di England saya cakap FA Cup, League Cup, Europa League ada, even Champions League pun ada sebenarnya kalau tak silap aku. But again, Super Copa de Espana, Real Madrid, yes, ini senarai yang dia dapat dekat Real Madrid dalam keadaan ini the most barai Eden Hazard dia still lagi dapat ada dalam squad ni. Dia bukan disingkirkan kontrak ke apa tu, mungkin kita akan cerita masuk dalam cerita next player dalam player minggu ni. Tapi again, balik pada cerita Eden Hazard. Aku pernah cakap benda ni, Bro Hans, aku maybe kau nak jawab benda ni. Aku pernah cakap benda ni berulang kali, even setahun lepas, 2 tahun lepas, 3 tahun lepas aku pernah cakap. Dia pergi ke Real Madrid satu season, bukannya selepas season dia menang Europa League, tapi 2 season lepas dia menang Europa League dengan Chelsea. Bagi aku, lepas dia menang Europa League dengan Chelsea tu, sepatutnya dia dah tinggalkan Chelsea. Dia dah pass his prime sebenarnya. Dia pergi Real Madrid, tapi tak tahu Florentino Perez still lagi nak dia. But again, aku nak petik bukan cerita pasal dia pergi Real Madrid waktu dia dah habis dia punya prime. Tapi aku just nak cakap, Maurizio Sarri dia pernah cakap yang Hazard, antara masalah, so-called masalah melibatkan Eden Hazard adalah waktu dia di Chelsea, dia ni adalah antara pemain yang mudah boring ataupun cepat boring dengan training. So adakah kau nampak faktor hilang minat terhadap bola sepak yang buatkan Eden Hazard finally aku dah tak payah nak fight benda ni, aku retired? Kalau aku dalam posisi Hazard, first kita cakap pasal price tag dia pergi ke Real Madrid. Price tag, injury status yang sentiasa, kalau dia main pun dia akan injured, dalam training pun dia akan injured. And sama kita kena tahu dekat time tu ada regime siapa? Regime Zidane. And at the same time, kita tengok Vinicius Junior baru nak step up ini game. Betul. Position yang sama. So kenapa? Ada banyak gila faktor sebenarnya yang influence mentality dia dan juga cara dia bekerja. Kalau aku jadi Hazard, pas prime, pergi ke Real Madrid umur 28, kau cuba nak try to perform dengan cara dia, dengan konteks La Liga yang sangat-sangat berbeza dengan Premier League. Susah. It's totally susah gila. So that's why aku faham konteks kenapa Hazard fail dekat Madrid. Price tag semua orang akan sebut benda ni, tapi bagi aku tak ada apa-apa judgement lah untuk Eden Hazard, sebab bagi aku apa yang dia buat kat Chelsea tu, dia dah tapau semua benda dah. Untuk kau laki, bila cakap soal dia pergi ke Real Madrid, I think untuk tak pergi Real Madrid, I think semua player dekat Eropah akan ada satu that final goal untuk main untuk pasukan Real. bukan Liverpool lah. Liverpool is
like a stepping stone lah. Okay. Stepping stone. Oh, so Liverpool stepping stone untuk pergi Real Madrid. Laki kau cakap ni, kau kena fikir balik, kau kena cari nanti. Kalau let's say if Bellingham boleh reject Liverpool untuk pergi Real, that puts ni. Reject Liverpool dan Man United. Okay. Tambah United pula. Tak, nanti orang kata kau cakap Liverpool je dia reject. So kita begitu siap-siap. Man United pun dia reject. Okay. So dia punya former teammate yang let's say yang you katakan pasal training ni, former teammate dia kata yang Filipe Luis, dia kata masuk training tu sampai 5 minit tu dia dah boring dah, and before like certain matches main untuk perlawanan, dia akan main Mario Kart, dia akan main video game. Video game. That type of mentality yang dia ada. Ada setengah itu yang dikatakan player seperti Hazard ni, dia ada talent tapi sebab maybe penjagaan apa dia punya badan ke apa, contoh macam Ronaldo. Mungkin letakkan dia di situasi lah. Let's say dia seorang yang jaga badan dia ni, maybe prolong lah dia punya career. Tapi kita lihat bukan seorang saja yang Hazard kat Real. Gareth Bale the same thing, lost hilang minat. One of the reason maybe sebab dia dah boring sebab main bola ke apa, or maybe sebab kritikan daripada penyokong Real. Kita tahu penyokong Real betul. Kalau nak katakan media England lain, media dekat Spain even worse. Even worse Sepanyol. So and also political dalaman Real, presiden Real, let's say dia ni, dia akan gunakan player sebagai pawn dalam permainan mereka. So ni semua kata mendorong banyak faktor kan, banyak faktor yang buat dia. Pernah simpan aja dia lepas Chelsea dia pergi Arsenal? I think sebelum Chelsea tu I memang rasa dia dah, I think sebab I main FM. FM. So you main FM, obviously you akan kenal Hazard ni main dekat Belgian League sebelum pergi Lille. So at that time and obviously pemain-pemain yang kita katakan masa Wenger time is yang unknown players suddenly akan masuk Arsenal. So memang I rasa like masa kat Lille tu I rasa next club maybe Arsenal, maybe had a chance. And then dia buat ayat yang I'm joining the Champions League. Dia joining club yang nak menang Champions League. So and then tengok dia menang Champions League. And then hazardous dengan kita pula. Dia join Chelsea after season menang Champions League kan. Dia lepas Champions League dia menang Europa League. Sorry.